Apabila kita ingin membeli rumah di Malaysia, ada beberapa faktor yang kita perlu pertimbangkan. Faktor-faktor ini termasuklah nak selidik rumah yang kita nak beli itu. Dua, kita punya financing ataupun pembayaran ataupun pinjaman perumahan. Ketiga, ialah risiko yang terlibat bila kita beli rumah. Dan yang keempat, apakah sekatan yang ada terhadap pembelian rumah tersebut. Faktor yang pertama, apabila kita nak beli rumah ni, kita kena pastikan pelaburan kita tu kita dah selidik betul-betul. Kita timbang betul-betul sama ada pelaburan ini menguntungkan ataupun tidak. Kita kena dalami lokasi, rumah, jenis sosioekonomi yang ada kat situ, kenapa kita nak pindah kat situ. Jadi benda-benda ini akan melibatkan sedikit research, ataupun kalau sekiranya kita tak mempunyai masa, mungkin kita perlu berkawan dengan perundingan tanah untuk dapatkan nasihat mereka. So cara yang terbaik ialah you cari perundingan tanah yang berdekatan dekat kawasan yang kita nak beli rumah tu, and kita boleh tanya apakah tempat yang paling strategik untuk kita nak beli rumah. Jangan hanya refer pada satu perunding, mungkin dua ataupun tiga perunding boleh membantu kita memberi information yang lebih telus. Faktor yang kedua ialah sama ada kita mempunyai kebolehan untuk membuat pinjaman. Kalau sekiranya kita ada keinginan untuk beli rumah tapi kita punya pinjaman bermasalah, contohnya kita tak boleh dapat loan ataupun interest yang kita dapat tu sangat tinggi, tidak meliputi ataupun tidak mengikuti apa yang biasanya orang dapat, ataupun kalau sekiranya loan kita lulus pun hanya marginnya hanya 70%, 80% kerana kita punya debt service ratio tak bagus dan sebagainya, maka ini akan menyebabkan kebolehan kita untuk beli rumah tersebut. Make sure semak dulu kita punya loan. Kalau sekiranya you tak pasti macam mana nak semak, boleh hubungi saya and then saya akan referkan kepada banker yang bagus yang boleh memberi you nasihat yang bernas. Okey, yang ketiga ialah kita punya pelaburan. Pelaburan tu adakah waktu yang terbaik untuk nak membeli rumah tu sekarang? Semua ketika adalah waktu yang bagus untuk membeli rumah. Tapi kalau sekiranya kita ada option, kita boleh buat pilihan waktu yang terbaik. Okey, kenapa? Ada banyak faktor yang terlibat. Satu ialah interest. Dua ialah segmen punya progress sama ada menaik ataupun menurun, harga rumah tu sedang mendapat supply ataupun demand yang tinggi yang menyebabkan harga boleh naik, ataupun ekonomi tak bagus menyebabkan permintaan mengurang. Jadi kita kena selidiki adakah pelaburan yang kita buat tu terbaik sekarang. Lagi sekali, kalau sekiranya you nak tahu cara yang terbaik, hubungi saya ataupun perundingan tanah yang lain yang mungkin boleh memberi you nasihat. Yang keempat ialah kita kena tengok sekatan. Kalau sekiranya kita seorang bumi putera, tak semestinya kita boleh beli, bukan tak semestinya, memang kita tak boleh beli rumah Malay Reserve. Kalau sekiranya kita non bumi, mungkin ambil masa sedikit untuk kita miliki rumah yang bumi punya status. Jadi tengok sekatan yang ada, and not only that, kalau kita dah jumpa rumah tu pun kita kena tengok apakah sekatan-sekatan yang ada pada rumah tu. Maksudnya apakah faktor-faktor yang membolehkan pemilikan rumah kita tu terbantut, contohnya ada caveat dan sebagainya. Jadi kita kena selidiki rumah tersebut untuk pastikan bahawa proses ni akan berjalan lancar. Kalau tidak, kita akan buang duit sebab kita akan keluar lawyer fee dan sebagainya, dan dua, buang masa. Okey, itu adalah empat faktor yang utama. Ada banyak lagi faktor yang boleh melibatkan kita menentukan kita punya penimbangan untuk nak beli rumah. Jadi empat ni sangat penting sebelum kita nak pergi lanjut. Apa lagi yang you rasa faktor penting? Tolong tulis dekat komen di bawah. 75% daripada orang yang menonton video ni, dia belum lagi subscribe. Jadi saya harapkan untuk siapa yang menonton video ni untuk tekan butang subscribe dan lonceng notifikasi. Jangan lupa untuk share dan bagi thumbs up. Kalau sekiranya ada soalan, boleh satu nyatakan komen anda di bawah ataupun boleh hubungi saya dekat nombor saya yang tertera di description. Kita jumpa lagi.
Assalamualaikum.